Kuala Lumpur, pelakon veteran Arifah Daman Huri meninggal dunia pukul 8 suku pagi tadi. Anaknya Nur Pais Ismail memaklumkan Allahyarham menghembuskan nafas terakhir di Hospital Kuala Lumpur HKL. Katanya jenazah kini masih berada di HKL dan akan dimandi serta dikafankan. Kami di sana akan bawa jenazah ke Surau Etarbiah Batu Caves untuk disolatkan. Insya Allah jenazah akan dikebumikan di tanah perkuburan Raudhatul Sakinah, Taman Selasih Kuala Lumpur, katanya. Allahyarham yang juga kakak kepada pelakon Normah Daman Huri sebelum ini dirawat di unit rawatan rapi ICU HKL akibat jangkitan kuman pada paru-paru. Pada 23 April lalu, Allahyarham terpaksa ditidurkan selepas paras oksigennya menurun. Arifah aktif berlakon sejak 1980-an dan pernah membintangi dua filem antaranya Senario XX dan 8 Jam.